Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah telah berlangsungnya program Majlis Penutup Ihya Ramadan Peringkat MTT 1444 Hijrah yang berlangsung di Masjid Jamek Tok Jiring. Jadi alhamdulillah, apa yang anda boleh lihat semua ini adalah para pemenang yang mana memenangi hadiah bagi pertandingan kuis Ramadan yang dianjurkan sepanjang bulan Ramadan yang dianjurkan oleh Jabatan Tarbiyah MTT. Kemudian kita mengagihkan duit raya kepada pelajar-pelajar marhum pun muslimin ataupun muslimat yang telah berjaya khatam Al-Quran sepanjang bulan Ramadan. Mudah-mudahan dengan duit raya yang diberikan kepada pelajar-pelajar yang telah berjaya menamatkan Al-Quran menjadi semangat kepada mereka untuk meneruskan amalan pembacaan Al-Quran selepas berakhirnya bulan Ramadan. Jadi itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.